wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi masyaallah, la quwata illa billahi masyaallah. Kullu ni'matin minallahi masyaallah. Al khairu kulluhu biyadillah masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Amma ba'd. Yang dimuliakan dan yang dihormati Tuan Imam dan juga seluruh jatang kuasa karya, anak-anak karya Masjid Bukit Tinggi, dan juga sekalian muslimin muslimat yang hadir. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita diizinkan oleh Allah pada malam ini untuk bersama-sama beriktikaf dalam masjid ini dan juga menunggu untuk menunaikan sembahyang Isya berjamaah nanti, dan juga kita berada dalam majelis ilmu di mana pada malam ini seperti yang tadi sudah disebutkan, insya Allah kita coba membicarakan dan mengambil pengajaran dari peristiwa besar, peristiwa agung yang terjadi kepada kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana peristiwa seperti itu tidak pernah dianugerahkan oleh Allah kepada nabi-nabi dan rasul-rasul sebelum Nabi kita Muhammad SAW, dan sudah pasti tidak akan dianugerahkan kepada siapapun setelah Nabi kita Muhammad SAW. Jadi peristiwa ini dipanggil khususiyat, khusus berlaku kepada baginda Rasulullah SAW, untuk Allah Subhanahu wa taala memberikan beberapa nikmat yang besar dalam peristiwa tersebut, dan supaya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada Nabi kita Muhammad SAW tanda-tanda Allah yang besar. Sebelum kita membicarakan Isra dan Mi'raj, kita orang yang beriman ini dengan peristiwa ini bertambah kuat keimanan kita, bertambah mantap. Dia merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita.
Bila kita lolos dan percaya dengannya, maka iman kita bertambah mantap, bertambah tinggi. Karena peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa agung, peristiwa di luar dari kemampuan akal manusia berfikir. Bukan peristiwa itu mustahil, dia tidak mustahil. Dia memang berlaku dan benar-benar berlaku. Sedikit pun kita tidak meragukan. Namun bagaimana dia terjadi daripada awal ceritanya sampai akhir, maka itu adalah sesuatu yang luar biasa yang tidak mampu akal manusia memikirkannya. Karena itu kita beriman sahaja dengan apa yang diberitakan di dalam Al-Quran dan juga dalam banyak hadis-hadis Rasulullah SAW tentang peristiwa tersebut. Untunglah kita. Bagi orang yang mendahulukan akalnya daripada wahyu, dia susah nak beriman dengan kejadian ini. Kalau dahulu dipanggil golongan Mu'tazilah, kalau sekarang golongan Islam liberal yang mendahulukan akalnya. Mereka ni cakap, kalau akal kami tak boleh terima, kami tak percaya. Maknanya bagi mereka, akal mereka lebih daripada wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala. Akal kita memang baik. Akal itulah yang menjadi sebab kita menjadi orang yang mukallaf. Kalau akal tak ada, orang tu tak mukallaf. Tapi akal kita banyak yang tidak mampu memikirkan hal-hal wahyu. Jadi kita terima saja. Jadi peristiwa ini luar biasa daripada awal sampai kepada akhir. Tuan-tuan dan puan-puan selalulah dengar cerita Isra dan Mi'raj ni. Tak payahlah saya nak sebut satu persatu daripada awal kejadian. Namun semuanya luar biasa. Nabi kita SAW sebelum di Isra dan di Mi'rajkan, dibedah dada Nabi. Dioperate daripada bawah lehernya sampai ke perutnya. Siapa yang mengerjakan demikian ialah Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam. Dengan alat apa sehingga dikeluarkan hati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan dibersihkan. Maksud dibersihkan itu bukan dari kotor, dia sudah bersih, tambah bersih lagi. Kalau hati macam kita ni banyak yang kotor. Hati Nabi dicuci untuk menambah kebersihannya. Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrin. Mereka bukan mengeluarkan penyakit daripada hati Nabi, tapi sudah bersih ditambah bersih lagi. Seperti Nabi kita beristighfar sehari paling kurang 70 kali atau 100 kali. Bukan Nabi kita berdosa, tapi nak mengajarkan kepada umatnya supaya sentiasa beristighfar. Nabi yang tak berdosa pun minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dada Nabi dibedah, diisi pula setelah dicuci tadi, diisi dengan iman, ilmu, hikmah dan sebagainya, sehingga memperkuatkan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas operate terus jalan. Masya Allah. Kalau di dunia secanggih mana pun alat, lepas operate ni tak boleh terus jalan, kena rehat dulu. Mungkin banyak hari baru boleh nak keluar daripada wad pun, ya kan? Ni lepas operate terus jalan. Jalan pula menggunakan kendaraan yang luar biasa, yang tak ada di dunia ini. Kendaraan ini khusus didatangkan daripada syurga. Karena burak bukan binatang dunia, dia binatang yang ada di syurga, yang merupakan kendaraan kepada para anbiya alaihimus salatu wassalam. Di saat mereka memerlukan, dia diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Burak itu jugalah kendaraan Nabi Ibrahim sewaktu datang dari Palestin ke Mekah untuk menghantar anaknya
Ismail dan juga istrinya Siti Hajar untuk memulakan kehidupan di negeri Makkatul Mukarramah. Daripada Palestin juga mengendarai burak. Burak ini satu binatang yang lebih besar daripada himar, kecil sikit daripada bagal. Kita himar bentuk nampak, bagal bentuk mana? Mana kecil pada kuda. Dan luar biasa dia punya kecepatan, lebih cepat daripada segala pesawat yang direka oleh teknologi yang ada sekarang. Yaitu dia akan melangkah sekali langkah sejauh matanya memandang. Kalau memandang 20 kilo, zup 20 kilo sampai. Sekali loncat saja. Masya Allah. Luar biasa juga ini. Karena Nabi kita tak disebutkan pakai tali kelidau. Dan Nabi kita pun tak pakai helmet. Macam mana? Kalau kita baca kisah Isra dan Mi'raj, Nabi kita dengan Sayyidina Jibril dengan keadaan yang tenang sambil bersemang-semang. Ini apa wahai Jibril? Ini apa wahai Jibril? Walaupun kelajuannya luar biasa. Kalau kita naik mutu, orang belakang sebang dengan kita depan, tak dengar kita. Mungkin pertama hingak bunyi enjin lah. Yang kedua, angin di bawah suara kita ke belakang. Dia tak boleh didengar oleh orang yang di depan daripada kita. Jadi kalau nak baca yang tu pun sudah luar biasa. Kendaraan yang Nabi kita tunggangi itu bukan kendaraan biasa. Itu burak. Begitu laju. Sehingga dalam beberapa jam selesai perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis dan terus naik Isra itu daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang Mi'raj itu dari Masjidil Aqsa ke langit yang pertama, langit kedua sampai ke 7, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Al-Mustawa, sampai ke tempat yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu berapa jauhnya, berapa jaraknya, wallahu a'lam. Kita percaya saja seperti yang disebutkan dalam surah An-Najm. Itu yang tadi itu yang subhanalladzi asra, ayat yang pertama itu menyebutkan Isra. Adapun Mi'raj dalam surah An-Najm daripada ayat yang pertama sampai kepada ayat berapa belas begitu menyebutkan tentang Mi'raj. Mi'raj itu naik ke atas. Kalau Isra berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kalau kita pakai otak kita biasa, tak boleh terima. Macam mana? Karena itu, sewaktu Nabi kita balik pada malam itu, paginya Nabi kita bercerita kepada orang-orang Quraisy yang ada di Mekah. Tadi malam aku diisrakan. Nabi kita tak sebut lagi Mi'raj, baru Isra. Lepas Nabi kita cerita banyak yang picik kepala lah. Kita macam mana boleh berlaku. Karena mereka menyukat dengan akal mereka. Wahai Muhammad, engkau tadi malam pergi, tadi malam balik. Kami tak boleh nak terima. Bahkan ada yang berkata, wahai Muhammad, ajaranmu yang sebelum ini kalau kami nak terima boleh, tapi yang malam tadi ini tak payah. Kan Nabi kita mengajarkan berbuat baik kepada ibu bapa, berbuat baik kepada anak yatim, meninggalkan menyembah patung. Itu rasanya kalau nak diterima boleh, tapi mereka tak terima juga yang tu pun, saja cakapnya. Maka kata, kalau nak diterima apa yang engkau bawa sebelum ni, rasanya boleh, tapi cerita tadi malam ni tak payah. Tak boleh nak terima langsung. Kami pergi daripada Masjidil Haram sampai ke Palestin itu 1 bulan perjalanan naik onta yang kuat. Sebulan pi, sebulan balik. Engkau tadi malam pi dan balik,
Tu Nabi kita tak sebut lagi ke langit tu. Baru tak ke Masjid Al-Haram ke Masjid Al-Aqsa. Kami tak boleh. Di kalangan yang hadir pada pagi itu ada juga peguam, orang yang pandai berhujah. Peguam ni dia cakap, wahai Muhammad, tak apalah, apa yang kau cerita tadi malam dah pergi ke Masjidil Aqsa, balik. Dia tanya, peguam tanya, dia pandai tanya. Tak payah banyak cakap lah wahai Muhammad. Kalau kau sungguh-sungguh pergi tadi malam, cuba bagi tahu kat saya berapa jumlah pintu dan berapa jumlah tingkap Masjid Al-Aqsa. Nabi kita pun tak boleh jawab. Dia tanya, yalah, macam saya balik pagi esok ke dia, kalau betul Ustaz bersyarah di Masjid Bukit Tinggi, cuba bagi tahu berapa jumlah tiang yang ada, berapa jumlah pintu yang ada. Mana saya nak tahu? Saya mari nak bersyarah, bukan nak kira berapa jumlah tiang, berapa jumlah tingkap dia. Tapi Nabi kita kalau tak boleh jawab yang tu, dia kata ni bohong ni. Ini tak betul. Maka Allah Subhanahu wa taala menyuruh Jibril, angkat itu Masjid Al-Aqsa, perlihatkan kepada Muhammad. Jadi diperlihatkan kepada Nabi kita, Mas. Sambil Nabi kita menjawab, tadi hang tanya tentang tingkap dia, tunggu saya hitung, 1, 2, 3, sekian. Betul? Tiang dia berapa? Ni hitung 1, 2, 3, 4, 5, 10. Betul? Karena diperlihatkan Masjid Al-Aqsa kepada Rasulullah SAW. Yang tu macam mana pula nak percaya? Subhanallah. Semuanya luar biasa. Daripada awal kejadian sampai akhir kejadian. Kita tak payah pandai-pandailah kata kita beriman dengan apa yang disebutkan oleh wahyu, oleh Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW. Selesai. Tak gaduh kita nak pening kepala. Karena kita pun terima. Tu apabila Sayyidina Abu Bakar ditanya oleh Abu Jahal, engkau percaya tak? Ni kawan aku dah gila. Engkau percaya tak? Abu Bakar menjawab, mudah saya, jauh pada tu aku percaya. Pula, ni jauh pada tu aku percaya. Yang tu kira dekat lah. Jauh lagi pada yang tu aku percaya. Itu yang Sayyidina Abu Bakar bergelar As-Siddiq, orang yang membenarkan sabda Rasulullah SAW. Yang Nabi kita bersabda, tidak ada di kalangan sahabatku orang yang lebih baik daripada Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar sahabatku yang paling baik. Apa saja dia ikut saya. Dia tak pernah fikir atau dah bangkang. Waktu saya ajak orang lain masuk Islam, kebanyakan mereka menjawab, nak fikir dulu sehari dua. Yalah, benda ni kan besar. Nak fikir sehari dua. Akhirnya jawab, boleh. Sayyidina Abu Bakar, bila Nabi kita ajak dia masuk Islam, lah boleh Rasul. Sekarang ni, tak apa. Masa tu lah. Tak ada nak tanya siapa dulu kan, nak fikir. Dah, dia percaya dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar. Luar biasa iman dia. Karena itu dikatakan iman Sayyidina Abu Bakar kalau nak ditimbang dengan iman umat ni keseluruhannya, maka menang iman Abu Bakar. Kehebatannya. Karena dia tak ada teragak-agak untuk mempercayai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi kita beriman dengan apa yang dibawa oleh wahyu. Walaupun otak kita, akal kita tak mampu nak berfikir. Karena akal kita terbatas. Macam di pekan dah tengok tuan-tuan. Di kedai emas ada penimbang tak? Ada. Yang 1 gram pun boleh. Paling buat mungkin takat sekilo lah kot. Orang boleh emas sekilo ke di pekan? Ada lah kot, tapi jarang-jarang ada lah. Tapi nak beli gula, 1 guni, ada penimbang dia juga. Nak beli emas pun ada penimbang dia. Bahkan lori trailer tu ada penimbang dia. Ada jembatan timbang dia.
Tahu mana kita sini? Ada lah. Dekat, kalau dekat Kuala Ketil ada satu. JPJ ada lah. Dia timbang lori, berpetan lori itu. Dia tahu. Pasal apa? Yang lebih pada ni lori tak boleh masuk jalan ni pasal nanti hancur jalan. Dia ada alat menimbang lori. Nah, sekarang boleh dah kita guna penimbang emas untuk menimbang lori? Boleh? Boleh ya? Kita nak timbang lori menggunakan penimbang emas? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Bukan penimbang emas tu tak baik, tapi dia tak mampu nak timbang lori itu. Dia baik, habuan 1 gram, 2 gram itu dia baik, tapi benda yang lebih pada kemampuan dia tak boleh nak dipakai. Jadi akal kita ni pun baik, dihargai. Karena akal itulah kita ada taklif, mukallaf. Orang kalau gila tak mukallaf lah, tak akil baligh lah. Akil berakal, baligh cukup umur. Dia umur cukup tapi akal tak ada, tak mukallaf lah orang, tak wajib sembahyang. Jadi orang istimewa lah karena akalnya tak ada, tak mampu. Nah, jadi akal kita dihormati oleh agama, oleh syariat. Tapi ada hal-hal yang akal kita tak mampu nak memikirkan, yaitu seperti peristiwa agung Isra dan Mi'raj. Semuanya adalah peristiwa yang luar biasa. Nabi kita SAW dalam perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis singgah di beberapa tempat. Singgah pertama di tempat yang bernama Yathrib ataupun Taibah. Di sana banyak pohon-pohon korma. Jibril berkata, "Wahai Muhammad, singgah sembahyang sini." Setelah sembahyang, sebelum naik borak, Jibril bertanya kembali kepada Rasulullah SAW, "Wahai Muhammad, engkau tahu dari mana aku sembahyang tadi?" Nabi kita kata, "Aku tak tahu." Itulah namanya Taibah. Itu nama dahulu. Yathrib. Nama sekarang itu Al-Madinatul Munawwarah. Nanti kamu akan berhijrah ke sini dan kamu akan wafat di sini nanti. Cuba bayangkan Nabi kita SAW ketika disuruh oleh Jibril, "Wahai Muhammad, turun sembahyang." Dia pun sembahyang. Tak tanya, "Pasal apa aku sembahyang?" Ya? Dia tak tanya. Dia patuh saja kepada Jibril alaihi salatu wassalam, karena Jibril merupakan guru yang mursyid kepada Nabi SAW pada malam Isra dan Mi'raj. Perjalanan itu Nabi kita tak biasa, tak tahu. Adapun Jibril urusan terbang, langit, bumi semua itu perjalanan Jibril yang punya. Jadi Nabi kita serah saja ke mana dibawa oleh Jibril supaya dapat akhirnya menghadap kepada Allah Ta'ala. Dia tak tanya, kan 5 kali singgah, tak tanya. So sembahyang. Begitulah bagi orang yang nak sampai kepada Allah Ta'ala. Nak beribadat ni, elok kita punya guru yang mursyid, guru yang boleh menegur kita, guru yang boleh membimbing kita, guru yang sudah berpengalaman lebih pada kita. Maka dia akan tunjukkan kita jalan, dan dia akan memberikan apa-apa yang kita mesti memperhatikan. Kadang-kadang kita dengan jahil kita tak mengerti, kecuali guru yang mursyid. Guru yang mursyid ini bagaimana? Seperti Jibril pada malam Isra dan Mi'raj. Guru yang sudah banyak berpengalaman, seperti tukang emas yang banyak pengalaman. Bawalah ke dia emas macam mana pun, dia tahu dah, yang ni yang harga dia sekian, yang ni yang harga dia sekian. Dia hafal dah. Jangan bohong dengan tukang emas lah, jangan. Dia tahu yang ni sekian harga dia. Dia ada pengalaman. Dia dah puluhan tahun berniaga emas. Kalau dia baru lagi mungkin dia pun tertipu. Tapi orang yang sudah cekap, sudah lama berpengalaman, dia tahu. Macam itulah juga guru. Guru yang berpengalaman, dia pandai memberikan bimbingan kepada murid dia. Bahkan kepada zikir yang murid itu amalkan.
supaya menyesuaikan dengan keperluan makanan rohani murid dia tersebut. Ni guru yang mursyid itu bagaimana? Saya ni jauhlah daripada guru yang mursyid, bukan sebagai seorang guru yang mursyid. Boleh cerita lah. Di zaman Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman mengajar di Masjid Nabawi. Tiba-tiba seorang sahabat yang masih muda, dia nak mengaji lah kepada Sayyidina Utsman. Tapi dia ni tersinggah di tengah jalan. Terlihat seorang perempuan yang cantik. Dia pun terperhatilah, sibuklah dengan yang tu. Terlambat mari mengaji. Elok-elok dia duduk, Utsman pun cakap, tu dialah, mari pada rumah nak mengaji. Singgah sana, singgah sini, tengok yang tu, tengok yang ni. Kata, orang tua ni tahu tak mana. Hak saya buat tadi semua disebut. Dia pun tak sebutlah nama siapa-siapa, tapi disebut macam tu lah. Sehingga bila Sayyidina Utsman selesai mengajar, anak muda ni pun bersila depan Sayyidina Utsman. Dia bertanya, awahyun unzila ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apakah ada wahyu yang diturunkan setelah Rasulullah meninggal dunia? Karena Tuhan ini tahu semua apa yang aku buat. Utsman kata, saya tak tahu. Dan tak ada wahyu yang turun selepas Rasulullah. Itu yang Tuhan cerita tu betul-betul apa yang saya buat. Rasulullah menjawab, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Kamu mesti waspada daripada firasat orang yang beriman, karena dia memandang dengan nur yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajam pandangannya sehingga boleh dia tahu sampai ke dalam. Macam tadi tukang emas tadilah, dia tahu ni emas yang berapa kita panggil, apa 19 ke 24 ke apa, adalah macam-macam. Dia sekali tengok pun dia tahu dah, tak payah kita mohon ke dia. Macam tu. Nak azan dulu kan, nak terus saja. Baik. Jadi begitu. Guru yang boleh membimbing kita, macam doktor yang pakar lah. Doktor yang pakar ni, kita mari ke kedai klinik dia tahu dah, ni kencing mana ni, tambah ni. Tengok muka pun tahu dah. Jangan lu mohon dia. Makan apa ni? Makan darian ni. Itulah dia nampak muka pun tahu dah. Tu doktor yang pakar. Doktor yang pakar ni, orang demam dua-dua demam, bagi ubat tak sama. Tu pakar doktor. Yang ni demam kemarin kena hujan. Yang ni demam pasal hutang banyak. Tentu dia bagi ubat tak sama. Kalau bagi ubat yang sama, yang tu eksperimen saja, dia sebagai orang kata percubaan saja. Doktor yang pakar, yang ni orang demam pasal kena hujan, yang ni demam pasal hutang banyak, mesti lain dia bagi ubat. Kalau sama, mana dia tak pakar lah, macam tu lah. Jadi guru pun macam tu juga. Guru yang pakar ini, dia akan mendidik anak muridnya, dia akan memberikan yang bersesuaian, nasihat dan sebagainya yang bersesuaian dengan anak murid. Saya ni tuan-tuan bukanlah kasyaf. Saya tak ada ilmu tu yang sampai jadi guru mursyid. Tapi saya boleh scan tuan-tuan semua ni. Saya boleh scan. Karena saya mengajar ada 45 tahun. Lama dah. Macam Tokim Mai tadi baru 10 tahun, dia tahu dah. Saya boleh nampak lah di kalangan tuan-tuan yang hadir ni, yang ni nak tunggu wallahu alam. Bila ustaz nak berhenti bercakap. Tengok gaya dia, ubah sila banyak kali dah. Jadi tunggu ustaz cakap wallahu alam, baru dia lega. Ada yang ni tambah lagi 1 jam pun tak apa, dia masih minat dengan ilmu. Tengok muka pun tahu dah. Bukan pasal saya pandai macam orang berniaga tadi lah. Pasal dia lama dah berniaga, dia tahu lah. Saya mengajar lebih pada 40 tahun. Masya Allah, ada pengalaman lah. Dia boleh tengok lah muka orang yang minat dengan kita mengajar tu, dengan yang tak berapa minat, yang pertengahan, yang nak tunggu wallahu alam dan sebagainya dan sebagainya. Macam itulah. Baik. Baik, ini kembali kita cerita kepada guru yang mursyid. Jadi Jibril bermacam-macam kan gangguan yang cuba mengganggu Nabi kita
Sallallahu Alaihi Wasallam dalam perjalanan. Ada wanita yang cantik, ada orang tua yang bungkuk, ada itu, ada ini. Apa Jibril pesan? Wahai Muhammad, jangan tengok, terus jalan. Kalau tidak, kan Nabi kita mungkin tersinggah karena digamit, dipanggil dengan bahasa yang halus. Wahai Muhammad, singgahlah sa, main datang sa, apa namanya? Jibril kata, wahai Muhammad, jangan, terus berjalan. Banyak yang mengganggu. Ada Nasrani, ada Yahudi, ada iblis, ada dunia, ada wanita yang cantik dan sebagainya dan sebagainya. Itu yang Nabi kita jumpai dalam perjalanan. Yang disuruh singgah pula tadi, singgah di Madinah, singgah di Syajarati Musa, pokok Nabi Musa. Nabi Musa dia ada satu pokok besar yang dia berteduh di sana. Waktu dia lari daripada negeri Mesir, sebelum membantu dua anak Nabi Syuaib. Ada juga Turisina, Turisinin, singgah juga Nabi kita di sana. Di Baitul Laham. Baitul Laham ni tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Pun Nabi kita singgah, disuruh sembahyang oleh Jibril. Lepas sembahyang baru tanya, engkau tahu dari mana tempat? Nabi kita kata, aku tak tahu. Tapi yang namanya apa yang diperintah oleh guru, Nabi kita pun ikut. Sehingga Nabi kita berjaya di dunia dan sampai ke langit sana. Apabila sampai di Masjidil Aqsa, Jibril bawa onta Nabi, borak Nabi ini ke tempat parking para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Rupanya ada parking habuan ustaz lah, kita kata macam tu lah, habuan penceramah. Lagi penuh kereta, dia nak parking tak boleh pula, parking jauh-jauh, susah pula. Di Masjid Aqsa tu ada tempat parking kendaraan para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Engkau parkingkan borak kamu di sini dan tambat dia. I'qilha wa tawakkal. Tambat dulu borak engkau, baru engkau bertawakal kepada Allah Ta'ala. Jangan ditinggalkan macam tu saja. Ni borak ni kan memang datang dari syurga, khusus untuk menjadi kendaraan saya pada malam ni. Letak pi tang tu lah, tak kena tambat. Ya jangan. Kena tambat, baru engkau bertawakal. I'qilha wa tawakkal. Tambat borak ini dan bertawakal. Artinya ikhtiar kena ada lah. Walaupun borak ini memang khas datang untuk memberi khidmat kepada Nabi kita SAW pada malam itu. Tapi yang namanya syariat mesti dilaksanakan. Macam tuan nak mengaji ni, letak mutu di luar, kena kunci lah. Entah apa, pergi masjid orang bebek belakang, silap-silap, keluar-keluar, tak ada mutu. Na'udzubillah lah kan. Artinya ikuti syariat, ikuti kaidah hidup yang benar. Saya nak masuk surga, Allah Ta'ala ni maha surga, macam tu saja kepada saya. Jangan. Memang orang masuk surga dengan rahmat Allah, tapi berusahalah untuk memancing mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengerjakan segala ibadat yang diwajibkan, yang disunnatkan, menjauhi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyariat, bukan berkata aku ni mengharapkan kemurahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada cerita orang tua nak masuk tandas awam lah di bandar. Penjaga tandas kata kena bayar 2 kubang. Dia teriak, lah, masuk tandas kena bayar 2 kubang, dia teriak. Kata penjaga tandas, ni tolong ni teriak apa? Tanpa saya tolong bayar ada apa? Dia kata bukan saya duit tak ada, saya duit banyak. Saya nak buat bangunan macam tandas ni saya boleh, ada duit. Bukan saya tak ada duit. Tapi nak masuk benda busuk macam ni pun kena bayar. Nak masuk syurga macam mana? Lagi-lagi lah kena bayar. Tu yang saya teriak. Masya Allah. Ni nak masuk tempat yang bau busuk kena bayar 2 kubang. Bayar. Nak masuk syurga yang penuh dengan wangi-wangian, 500 tahun lagi sampai ke syurga, semerbak wanginya sudah keciuman. Boleh free ya? Nak masuk busuk ni pun kena bayar 20 sen. Masya Allah.
Artinya kan dia berfikir, bukan kata tak ada duit, bayar 2% ada, tapi dia i'tibar daripada bayaran. Masya Allah ya, nak masuk benda busuk kena bayar 2%, nak masuk surga takkan balas, artinya free macam itu saja, kena adalah usaha, artinya mengikuti usaha, jangan berangan-angan nak masuk surga. Baik, Nabi kita SAW dengan dibantu oleh Jibril sebagai guru yang mursyid, akhirnya sampai ke Masjidil Aqsa, berjaya melalui bermacam-macam cabaran, bermacam-macam gangguan, dan juga Nabi kita melaksanakan berbagai-bagai arahan oleh Jibril alaihi salatu wassalam. Masuk ke masjid Al-Masjid Al-Aqsa yang ada di Palestin. Pada waktu itu arwah para anbiya alaihi wassalatu wassalam sudah menunggu kedatangan baginda Rasul SAW dan juga para malaikat. Nabi kita masuk sembahyang tahiyatul masjid ala millah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kan Nabi kita Muhammad SAW sebelum menjadi Rasul sudah beribadat di Gua Hira, sembahyang dan sebagainya. Sembahyang tu macam mana? Bukan seperti sembahyang yang kita sembahyang lah ni. Karena waktu itu sembahyang belum lagi diwajibkan. Malam Isra Mi'raj baru wajib. 11 tahun selepas Nabi kita berdakwah. Jadi Nabi kita kalau sembahyang sebelum itu adalah mengikut millah agama Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Di Mekah, walaupun di zaman Nabi kita sebelum lahir lagi dan Nabi kita dari waktu kecil, orang sudah buat haji. Buat haji itu mulai zaman Nabi Ibrahim. Buat tawaf mulai zaman Nabi Ibrahim. Cuma tawafnya orang yang musyrikin tu dia campur antara yang benar dengan yang batil. Dia tawaf, dia tahu ni Baitullah, dia hormat menyembah Allah pada masa yang sama, dia sembah patung sama, dia sembah tokong itu sama. Itu mencampur agama tauhid dengan syirik dan juga penyembahan kepada patung dan sebagainya. Adapun Nabi kita SAW murnilah ikut millah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sehingga pada malam Isra dan Mi'raj sembahyang itu diwajibkan, baru Jibril mengajarkan kepada Nabi kita Muhammad SAW bagaimana cara sembahyang untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena semua nabi-nabi yang lahir setelah Nabi Ibrahim adalah dari anak cucu Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Adam bergelar Abul Bashar, bapa kepada sekalian manusia, Nabi Ibrahim bergelar Abul Anbiya, bapa kepada seluruh nabi-nabi. Artinya tidak ada seorang nabi juga pun setelah Nabi Ibrahim kecuali dia merupakan anak cucu Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kan para anbiya ni yang banyak daripada kalangan Bani Israel. Israel itu adalah anak kepada Yakub. Yakub ini anak kepada Ishak. Ishak adalah anak kepada Nabi Ibrahim. Ishak dua beradik dengan Ismail. Nabi kita zuriat Nabi Ismail. Adapun orang-orang Bani Israel itu zuriat daripada Ishak. Artinya secara praktiknya orang Bani Israel dengan orang Arab ni sepupu. Cuma mereka sudah banyak menyeleweng daripada ajaran Nabi Musa dan juga ajaran Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Adapun Nabi kita Muhammad SAW istimewa. Kan kita orang Islam ni beriman dengan Nabi Muhammad, beriman dengan Nabi Ibrahim, beriman dengan Nabi Musa, beriman dengan Nabi Isa. Kita yang benar. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Kita tidak membeda-bedakan di segi kewajiban beriman. Semua
Rasul itu kita imani, bahkan wajib beriman dengan 25 Rasul, termasuk di kalangan mereka itu Nabi Ibrahim, Nabi Musa, dan Nabi Isa. Adapun orang Yahudi, dia beriman dengan Nabi Musa, tidak mau dengan Nabi Isa, tidak mau dengan Nabi Muhammad SAW. Bermakna mereka yang taksub, bukan kita. Seperti juga orang Kristen, mengaku-ngaku beriman dengan Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad dia tak mau beriman. Kalau benar dia beriman dengan Nabi Isa, sudah tentu dia akan beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Isa mengatakan, selepas aku ada lagi seorang nabi yang terakhir, yang namanya Ahmad, yang begini sifatnya. Jadi sebenarnya orang Kristen itu tidak sungguh-sungguh beriman dengan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Seandainya mereka sungguh-sungguh, sudah tentu mereka akan beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi Isa belum lagi wafat. Dan Nabi Isa tidak disalib, tapi diangkat oleh Allah untuk ditempatkan di langit yang kedua. Nabi Isa masih hidup, bermakna dah hampir 2000 tahun, bukan hampir lagi, lebih ke sekarang 2017. Kan miladiah tu, satu milad tu artinya tahun pertama kelahiran Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Lebih 2000 tahun sudah umur Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Beliau masih hidup di langit pertama, dan keadaan badan beliau sama seperti waktu diangkat. Kalau 2000 tahun ini dah bungkuk apa dah tak ada. Dia masih lagi kelihatan muda, sekitar 40 tahun ketika diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada permukaan bumi. Dia boleh hidup di atas langit sana. Dia ada tabung oksigen, enggak ada apa. Ada roti capati ke atas bukit, atas langit? Tak ada. Maka mungkin bertanya, ada tandas kah di atas langit sana? Dia manusia. Tapi dia manusia bukan macam kita. Karena dia bukan daripada ibu bapa. Dia ada ibu saja. Adapun ayahnya tidak ada. Cuma ditiupkan oleh Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi dia benih lain, bukan macam benih kita. Benih kita ni kena ada nasi, kena ada roti, kena ada daging, kena ada macam-macam. Benih Nabi Isa adalah campuran daripada Siti Maryam dengan tiupan daripada Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam. Karena itu dia boleh hidup di langit yang kedua sana. Nanti dia akan turun di akhir zaman. Ada 5 pekerjaan Nabi Isa di akhir zaman. Pertama, mematahkan salib. Salib semua akan dipatahkan oleh Nabi Isa. Dan dia tanya, siapa suruh buat macam ni? Siapa suruh buat? Aku tak tahu. Ini bukan ajaran aku. Satu. Yang keduanya, membunuh khinzir. Khinzir dia akan bunuh. Siapa dia kata halal khinzir dalam agama Kristian? Tak ada. Tak boleh juga. Mereka ni mengada-ngada. Yang bila ada gereja adalah anjing, apa namanya, babi orang jual khinzir. Akan dibunuh oleh Nabi Isa khinzir. Karena mereka tu menisbahkan kepada ajaran Kristian bahwa khinzir tu harus dimakan. Dia tak boleh juga. Nabi Isa kata, siapa membolehkan memakan itu? Tak boleh. Ajaran Kristian pun tak boleh juga. Kemudian Nabi Isa juga memansuhkan zakat. Zakat tak lagi berlaku di zaman Nabi Isa, nanti di akhir zaman. Kenapa? Karena semua orang sudah kaya. Tak ada orang yang nak terima zakat. Nak bagi pun tak ada orang terima. Pas semua kaya belaka. Dengan kemakmuran yang ada di zaman Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Dan juga membatalkan jizyah. Jizyah ini upeti yang dibayar oleh orang yang bukan Islam duduk dalam negara Islam. Karena Nabi Isa alaihi salatu wassalam, istimewa dia, pernapasan dia bila dicium oleh orang kafir, mereka akan mati. Terhidu nafas Nabi Isa.
Dan pernafasan Nabi Isa akan dapat tercium sejauh mata dia memandang. Jadi orang kafir sudah tidak ada di zaman Nabi Isa. Dekat dengan dia tak boleh. Mereka akan mati kecuali mereka akan beriman dengan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kalau mereka tak beriman, mereka akan mati karena menghidu bekas pernafasan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Itu begitu makmur sekali di zaman Nabi Isa alaihi salatu wassalam.